how do they open behind here? Wow, it's not easy. It's not easy because I don't know. But if I know, inilah sama-sama kita explore. So, next time kalau anda macam saya, anda tahulah kat mana nak buka benda ni. Assalamualaikum, salam hormat. Bersama saya Skadok. Assalamualaikum semua, apa khabar? Bersama saya sekali lagi Kadok dan kali ini saya nak review BMW X2. Jadi tanpa melenggahkan masa, mari kita walk around exterior dan interior kereta ini. Alright, so inilah dia pandangan hadapan BMW X2. BMW terkenal dengan kidney grill ni. Check out, yang ni agak hexagon sikit dia punya looks. Lampu depan dia seperti mana-mana BMW, still ada hexagon juga. Ini dia punya fog lamp pakai LED. Dan kalau anda lihat, dia punya air intake mempengaruhi laluan angin untuk menyejukkan. So kalau anda perhatikan dekat sini pun ada apa nama benda kat dalam ni, dekat situ pun ada juga radiator, something like that lah, untuk menyejukkan. Tapi sebelah kanan, sebelah kiri ni tak ada. Alright, ini untuk washer, headlamp washer. Ada 6, 1, 2, 3, okay, 4, 5, 6 sensor dekat front bumper bagi memudahkan anda untuk parking, especially kereta besar macam ni. Ini consider crossover sebenarnya. Menggunakan rim 19 bespoke alloy, okay, 22545 dia punya size tayar. Then anda boleh lihat ada M Sport, bukan M Sport, M punya logo dekat situ. Benda ni, warna ni, nama dia Galvanic Gold. Memang kalau dari jauh kan, kalau dari tepi kan, memang cantik. Sporty dan juga canggih. Wow. Hari nak hujan. Kalau anda perhatikan dekat C pillar, ada lagi logo BMW kat sini. Dia macam model zaman-zaman dulu punya. Dia letak logo tu kat tepi. Alright. Tayar dia pakai tayar Pirelli. Skirting ni cantik juga kat situ. Kalau nak isi minyak dekat sebelah kanan. Alright. Kalau anda lihat dari belakang, simetri dengan dual exhaust pipe, bumper warna grey. Ada tailgate button kat sini. Boot button. Mudah untuk buka dan tutup. 470 liter boot space dengan bukaan 40-20-40. Kalau anda perhatikan dekat situ, ada space lagi kat dalam ni. Tak ada pun tayar spare. Jangan buka lah. Nak isi power 12 volt selalunya kat situ. So kalau anda buka belakang ni, just in case space tak cukup. How do they open behind here? Wow, it's not easy. It's not easy because I don't know. But if I know, inilah sama-sama kita explore. So, next time kalau anda macam saya, anda tahulah kat mana nak buka benda ni. Okay, saya give up. Okay, tak ada. Okay, saya dah jumpa dah kat mana nak buka dia. Nampak?
untuk buka dia, ada satu tali dekat tepi bawah ni, dekat hujung. Kalau tengah, dekat sini. Alright. Okay, ini yang masuk dia. 40, 20, 40. Sekejap. So, kalau nak buka kat tengah, kena buka kat sini dulu. Ini first time saya nampak bukaan macam tu. So, anda boleh ada flat punya tempat letak barang kalau boot belakang tak cukup. Yang ni boleh angkat. Okay. Senang je nak tutup dia. Nice. Mari kita buka balik. Pintu belakang, kita explore kat belakang ni dulu. Space untuk letak something dekat panel pintu memang besar. Puas hati. Okay. So imagine, ini adalah tempat duduk pemandu tadi, di mana saya duduk. Dan cuba lihat ruangan yang ada. Memang luas. Cuma kedudukan kerusi saya ni agak tegak. Kejap eh. Kalau saya tarik, boleh ke belakang sikit. Boleh ke belakang sikit. But still, agak tegak jugalah pada pandangan saya. Ruangan untuk orang yang berketinggian macam saya, 165 cm ni pun not bad juga dekat belakang ni. Alright. Cuma dia tak adalah sunroof atau moonroof atau panoramic roof. Agak luas lah dekat belakang ni. I like it. Ada tempat aircon. Okay. Tempat charge tapi bukan USB port . Dia ada tempat charge tapi bukan USB port. So, kalau dari dalam, dari belakang, sorry, dekat dalam, macam inilah rupa dia. Baru saya perasan dia ada lampu lining dekat panel pintu ni. Alright. So, lampu belakang LED. Ini untuk adjust bolster. Ini untuk menggerakkan kerusi ini. So, dikontrol oleh elektrik. Saya suka lah kat sini. Agak luas. OBD dekat sini. So, senang nak access. Ada lagi ruangan untuk letak smart tag kat situ. Dekat sebelah kanan, dekat steering ni, sebelah kanan dekat panel ni, untuk buka lampu apa semua. Ini untuk adjust keterangan cluster kat sini. Air conditioner, punya vent. M-Sport punya version, dia bagi M-Sport steering. Okay, saya ke belakang sikit. The thing I love about M-Sport steering ni, dia macam grippy sebab dia lembut sikit. Berbanding kalau yang sport version biasanya, yang bukan M punya version, dia keras. Yang ni lembut, dia ada macam sponge. Nak buka enjin dia dekat belakang ni, dia macam tak nampak, tapi dekat belakang ni ada satu lagi button dekat situ. Kejap, ni start stop untuk bateri. Kejap, kena tutup pintu dulu. Okay. Untuk apa nama, start stop function untuk enjin apabila anda berhenti ke kenderaan lah. Seperti mana-mana BMW, memang nampak familiar pun. I drive control dekat sini. Parking brake. Okay, tarik untuk tarik parking. Turun untuk off parking. Parking assist. Macam saya cakap tadi, dekat depan ada 6. Dekat belakang ada 4 sensor. Ada fungsi Eco, Eco Pro, Comfort dan juga Sport Mode. Ini untuk kalau anda nak offkan traction, dynamic traction control. Anda tekan lama-lama, then dynamic DSC, stability control, off. Okay. Tekan lama lagi, traction,
activate. So kita on lah benda ni sepanjang masa. Alright. Gear BMW kan, dengan Audi ke, gear masih rasa macam gear apa? Handle gear masih rasa macam handle gear walaupun kereta ni automatic. Sebab kalau anda tekan drive, anda boleh tukar gear atas bawah ataupun anda boleh reverse macam tu. So kadang-kadang kalau macam Mercedes, saya terbiasa benda tu dekat sebelah kiri, sebelah kanan pemandu dekat steering. Saya kadang-kadang termasuk gear neutral sebab saya tengah bagi signal ke apa kan, mengelirukan. So I love it kalau gear lever tu dekat center console ni, mudah untuk digunakan. Okay, so parking senang je kereta ni. Easy. Listen to the sound. Alright. Button ni semua touchscreen. Bukan touchscreen, touch sensitive. So anda boleh set kalau anda nak set radio apa. So boleh set dekat situ. Wow, dia punya luggage pula, glove box dia agak luas. Leather seat. And it's a breathable. Ada lubang-lubang kat sini. It's a breathable leather seat. Ada source button. Fungsi source button ni, kalau anda tekan, BMW Malaysia akan call. Mana tahu anda tengah emergency ke apa kan. So dia detect GPS anda. Then you can communicate with them if you have difficulties apa semua. Especially dalam emergency. Mari kita lihat engine dia. Nak buka engine dia dekat sini. Dua kali. Alright. Oh, senangnya bila dah dua kali tu, anda tak payah nak cari apa-apa kat sini. Anda main angkat je. This is very easy and convenience. B48 punya 2 liter engine twin power turbo, 7 speed automatic gearbox, wet clutch. Nothing much you can see from here. Ada roll bar. Yep, the rest seperti mana-mana enjin kereta lain dah di cover dah. But I love that this car amat mudah untuk diangkat. So, saya payung satu lagi round. What do you think the look of this crossover? Nak kata SUV ke cab crossover? Bagi pandangan anda, komen anda tentang bagaimana rupa paras kereta ini. Sekarang saya nak test drive kereta ini. Nak rasa shock tak bawa kereta ni. Alright?